So, Trapanosoma. Um, Kingdom is Protista, phylum is Sarcomasticophora, class is Zoomasticophora, family Trypanosomatidae. Common infection, they can cause trypanosomiasis. Mode of transmission is vector-borne disease, meaning to say that in order for you to get trypanosomiasis, you must have a specific vectors, all right? Serangga lah mostly. Distribution is tropical and subtropical, including in Malaysia. Vectors yang dimasukkan di sini, okay, ada macam-macam. Okay, there are various types of vectors, which is among them are Glossina species, Trapanosoma species, Pensochilus species, Rotnius species, Desmondus rotundus, Leech. Okay, Leech is lintah, and many more. So if you are choosing, uh, research pathway during your third year nanti, okay, you akan belajar public health entomology, okay, kajian tentang serangga. So you akan belajar semua serangga-serangga ni, alright. So etiological agent is blood extracellular parasite. Okay, extracellular parasite maksudnya adalah blood di luar parasite, di luar darah. Okay, ingat etiological agents adalah parasite yang bukan menyerang sel darah. Okay, tapi dia berada di luar sel darah merah, but still in the blood flow. Alright, masih lagi dalam aliran darah tapi dia tak serang pun sel darah awak. Dia just berada dan berenang-renang in the blood flow. Okay. So general characteristic adalah flagella. Okay, of course dia ada flagella. Unicellular, okay, satu sel. Dan dia punya mortality mostly they are corkscrew like, okay. Seperti corkscrew yang pemutar skru tu. Okay, pergerakan dia seperti macam tu. Okay, nutriennya mostly dia tak ada vakuum, dia tak ada apa ni pore dan sebagainya. Basically dia akan absorb daripada sel membrane saja. Okay, so dia akan absorb all of the nutrient yang berada dalam darah melalui permukaan sel mereka. Alright, so basically kalau anda ada your blood sugar is very high, so easy for them to absorb the sugars lah. Alright, so basically apa yang dibuat adalah absorption via surface cell membrane. Okay, itu cara yang dapatkan nutrient. Dia punya wide range of host. Okay, basically banyak. Okay, dia punya host domestic and wild animals, mammal termasuk manusia juga. Okay, amphibian and rodents. Okay, reproduction dia macam biasa binary fission. Okay, last point tu adalah very important. Kita ada dua subgenera etiological agent human for trypanosomiasis. Satu adalah salivarian subgenera, and the second one is tercularian subgenera. Okay, subgenera, which one? Kita ada dua subgenera dekat sini yang diwakili oleh dua trypanosomiasis yang akan kita sentuh nanti. So di akhir setiap trypanosoma yang akan kita belajar, awak boleh tentukan nanti, okay, which trypanosoma adalah salivarian, which trypanosoma satu lagi adalah stercorarian. Kita ada dua trypanosoma dekat sini, nanti kita akan sentuh. So hold this point, pegang dulu point ini, okay, two subgenera, salivarian and stercorarian. Okay, so basically this is the vectors, Glossina, Triatoma, Tabanus striatus. So ini semua awak akan belajar dalam entomology. Okay, you learn details in entomology. Satu yang kursus yang agak menarik kalau awak belajar untuk research pathway nanti. Ada vectors of Trapanosoma adalah leech seperti Hirudomedicinalis. Desmondus rotundus adalah vampire bat, okay, bat yang hisap darah yang selalu
yang selalu dikaitkan dengan vampire, dengan Dracula tu, okay, itu adalah vectors of trypanosomiasis. And also lalat buah, kita panggil dia Anthemia pluvialis. So ini juga adalah vectors untuk trypanosoma. Okay. Secara diagram, ini adalah morfologi secara general, okay, Trapanosoma species, alright. So basically, you have one cell, one unicellular cell. Di tengah-tengah ni, end unit adalah nucleus, okay. So ini adalah flagella, F ni adalah flagella. So flagella dia bermula daripada bahagian depan, anterior dekat sini, okay, and then dia bercantum di sepanjang permukaan sel sampai ke hujung posterior, lama kelamaan dia terbebas. So itu adalah flagella. So basically ini adalah flagella bebas, okay, free flagella. Ini adalah flagella yang attached dengan permukaan sel, dan di antara permukaan sel dengan flagella yang attached ni, dia ada undulating membrane, okay, membran beralun. Ingat apa yang saya ajar dalam tajuk Trichomonas vaginalis pagi tadi, ada undulating membrane. So Trapanosoma juga ada undulating membrane. Okay. Dua struktur dalaman yang saya nak awak tekan dekat sini pada Trapanosoma adalah satu nukleus, satu ni KI. KI adalah kinetoplast. Ini kinetoplast. Okey, awak tahu di dalam nukleusnya ada DNA, okey. Dan ini adalah salah satu kinetoplast ini adalah satu secondary sources yang mempunyai DNA juga di dalamnya. Ibarat kata kalau macam dalam bacteria, okay, in bacteria, have you heard about plasmid? Okay, plasmid juga adalah merupakan struktur DNA yang circular DNA, circular DNA. So pada Trapanosoma, dia ada circular secondary DNA yang terdapat pada kinetoplast. So sekiranya awak dying, okay, melakukan pewarnaan GIMSA, which is basically GIMSA dia akan mewarnakan DNA pada Trapanosoma ini. So pewarnaan yang akan terhasil adalah berwarna purple, okay, purple. No, bukan purple, dia macam blue jugalah. So awak akan dapati ada dua dot pada setiap sel Trapanosoma yang akan diwarnakan. Satu di tengah-tengah, which is nucleus, dan satu lagi ada satu dot dekat bahagian kinetoplast, because kinetoplast juga adalah DNA. So basically GIMSA stain dia akan mewarnakan DNA, so dia akan ada dua dot dekat situ. Okay. So ada beberapa jenis morphology, general morphology of Trapanosoma, which is a mastigot, okay, chiomastigot, promastigot, ophistomastigot, epimastigot, trypomastigot. Alright. So ingat macam biasa saya dah kata tadi, hujung ni adalah flagella. Okay. Kalau warnakan warna dengan pewarnaan GIMSA, dia akan ada dua nukleus. Atau dia akan terwarna dengan dua dot, satu nukleus, satu kinetoplast. So dekat trypomastigot, okay, kinetoplast, nukleus. Epimastigot pun dia macam tu juga. So tengok dekat sini ada dua bahagian yang berwarna, because di situ dah ada dua DNA. Okay. Apa yang awak perhatikan dekat sini adalah you will see that di setiap permulaan nukleus di situlah bermulanya flagella. Okay, kinetoplast kat sini. Okay, di situlah dia akan bermulanya kinetoplast. Untuk epimastigot contohnya, dia ada nukleus ni, kinetoplast ni di belakang daripada nukleus, tapi bermakna di situlah dia bermulanya flagella. Epimastigot, ophistomastigot pun macam tu, okay. Promastigot pun macam tu, okay. Biasa. Alright. So amastigot, okay. Salah satu yang agak karakteristik yang agak menarik adalah amastigot. Amastigot adalah
struktur atau morfologi Trapanosoma tanpa flagella. Bila dia tanpa flagella, automatically awak akan dapati bahawa dia tak boleh bergerak. Bila tak boleh bergerak, maksudnya dekat sini dia tidak berada dalam aliran darah. Sebaliknya dia berada dalam tisu. Okay, so those yang berada dalam aliran darah ini adalah mereka adalah ataupun morfologi which is they having a flagella, morphology that they will you found it in blood circulation. Tapi those without flagellum, which is mastigot, structure without any flagella, basically, not basically, automatically you will see that your dia memang berada dalam tissue, not in the blood circulation. Okay, sebab dia tak punya flagella, so dia tak boleh bergerak lah. Okay, so we have so many types of species, string of species of Trapanosoma. Which is banyak, Trapanosoma congolensis, Trapanosoma cruzai, Wrangeli, Brucei. Lepas tu Trapanosoma Brucei tu pula ada beberapa subspecies yang lebih spesifik. Okay? So sekiranya awak menjumpai mana-mana spesies yang ada 3 nama, ini kita panggil dia genus. Nama pertama, the first name is genus. The second name is species. The final name or third name is subspecies. Okay, species yang lebih spesifik. Okay, so kita panggil dia subspecies. Alright. So under Trapanosoma brucei, we have subspecies dia. Trapanosoma brucei equidium, equipidium. Okay, kita panggil dia TB equipidium, TB evansii, TB brucei, TB rhodesiae, okay, TB gambiense. And then ada spesies yang lain yang berada pada animals seperti T. everetti pada burung, T. lewisi in rats, mice and hamster, T. evansii which is pada ruminant animal, T. vivax goat and sheep, okay, macam-macam lagi lah, T. paroti amphibian, T. simian pigs and T. simipersae in fish. So apa yang berlaku adalah sekiranya awak mana yang berwarnakan warna putih itu ada 3 Trapanosoma cruzai, Trapanosoma brucei, Trapanosoma gambiense. Okey. Ini adalah yang kita sentuh dengan lebih detail dengan kata lain 3 yang saya highlight warna putih ini adalah those who can lead disease Trypanosomiasis in human. Okay, yang lain-lain tu sama ada dia non-pathogenic ataupun dia menyebabkan Trypanosoma pada host yang lain, is not non-human host. Alright, seperti yang kat bawah-bawah ni. Kalau kita ada practical session di mana awak boleh berada dalam lab, kita akan buat practical, okay, menggunakan Trapanosoma evansii yang saya akan suntik di dalam rabbit ataupun mice yang dalam mak-mak tingkat 4 tu. Kalau awak digunakan buat face to face lab session lah, tapi saya tak pasti sempat ke tidak. Okay, so kalau batch yang lepas memang saya suntik Trapanosoma evansii pada ruminant seperti rabbit, rat ataupun mice macam itulah. Okay, depend. Okay, tapi saya tak pasti your batch is lucky enough ke tidak untuk buat practical pada semester ini. Okay, but anyway, for human kita akan belajar tentang Trapanosoma cruzai and Trapanosoma brucei, rhodesiae and Trapanosoma brucei gambiense. Ingat yang poin yang saya suruh awak pegang tadi, subgenera salivarian dengan stercorarian. So kita akan tengok which one antara 3 ni adalah salivarian ataupun which one antara 3 ni adalah stercorarian. Okay. Okay, yang pertama. Doktor, ya. Sorry, tapi ada certain student kata sound macam tak jelas. Maybe kalau doktor pakai earphone ke, maybe jelas sikit so that ada mic. Okay. Thank you, doktor. Jelas. Dia macam tak jelas sangat. Mic tu dekat dengan mulut saya ya, dekat sini. Kalau guna
Oh, Tu okay. jelas. Okay, jelas tak? Okay, doktor jelas. Nice. Okay, bagus. Okay, kalau ada apa-apa bagi tahu dan jangan biar macam tu je. Okay, so the first Trapanosoma adalah African Trypanosomiasis. African Trypanosomiasis juga kita panggil dia sleeping sickness, okay? Penyakit yang datang ketika awak tidur. Okay, sleeping sickness or African Trypanosomiasis. Sometimes kita panggil dia, we call it as human African Trypanosomiasis or HAT. Dia disebabkan oleh dua spesies, TB gambiense and TB rhodiense. TB rhodiense actually basically dia akan menyebabkan acute and more serious infection. Manakala TB gambiense dia akan menyebabkan HAT yang agak kronik. Okay, tapi sama ada dia acute, severe ataupun chronic, dia semuanya adalah penyakit sleeping sickness lah. Okay, cow, sheep and wild animal adalah main reservoir for TB rhodiense. Human pula adalah main reservoir for TB gambiense, but also sometimes you can still be obtained TB gambiense ni dalam pigs, okay? Vectors dia adalah CC fly, kita panggil dia CC fly, lalat CC ataupun Glossina species yang saya tunjuk gambar tadi. Distribution dia mostly dia adalah concentrated dekat Afrika, especially in West and Sub-Saharan Africa. 37 countries involved, 60 million population, and also been reported about 45,000 cases of death every year. So itu adalah introduction of sleeping sickness or HAT. Ingat, sleeping sickness disebabkan oleh dua spesies ini, TB gambiense and TB rhodiense. So morphology of Trapanosoma species in sleeping sickness. So ingat tadi yang saya kata secara generalnya ini adalah morfologi yang awak akan dapati pada bahagian pada Trapanosoma. Tapi specifically in sleeping sickness dia hanya ada pada dia hanya akan terdapat dalam bentuk mastigot sahaja dan juga tripomastigot saja. Mastigot dan tripomastigot saja. Manakala yang selebih-lebihnya yang di tengah-tengah Kio, Proma, Opistoma and epimastigot ni, ini semua berada di dalam badan lalat sisi fly. So this one and this one, okay, morfologi Trypanosoma tu berada ketika life cycle dalam badan lalat, dalam badan vectors. Tapi dalam badan manusia, okay, in a blood circulation of human, biasanya awak akan dapati bahagian mastigot dan juga tripomastigot saja. Ini adalah untuk sleeping sickness ataupun HAT. So ingat, bermakna tidak semua morfologi ini awak akan boleh dapati pada badan manusia untuk sleeping sickness. Awak hanya boleh dapati pada mastigot dengan tripomastigot sahaja. Okay? Okay, so again, inilah sisi fly. Ini adalah calitan darah yang awak akan jimsa. And believe or not, gambar ini diambil oleh senior awak, saya tak tahu dah siapa dia, ketika dia buat practical parasitology dalam dekat lab tingkat atas tu. Tingkat satu lab microbiology tu. So gambar dia agak cantik. So perhatikan dekat sini, satu sel ini. Okay. Tengok ada dua dot dekat sini. Satu dot dekat tengah-tengah ni, which is nucleus. Nampak tak dot kecil depan ni sikit ni. Okay. Ini adalah kinetoplast yang saya kata tadi. Okay, kinetoplast. So basically kinetoplast ini dia akan bermulanya macam ni, kinetoplast. Dia akan bermulanya flagella. Okay, flagella. Okay, nampak tak kat sini? Flagella last sekali di belakang posterior ni
dia akan terbebas. So ini adalah undulating membrane. Okay, yang saya kata tadi dari segi morfologinya. Alright. Okay. So salivarian dengan stercorarian, dua subgenera yang saya kata tadi. So awak kena pastikan mana satu salivarian, mana satu stercorarian. Ia adalah berdasarkan kepada life cycle. So tengok the life cycle dekat sini. Okay, perhatikan life cycle dekat sini. Okay, mula-mula sissy fly takes a blood. Okay, so apabila sissy fly ni menghinggap awak, okay, dia akan ambil darah awak. Okay, dan dalam masa yang sama dia akan inject tripomastigot ke dalam badan awak. Okay, dia akan inject ke dalam badan awak. Okay, so apa yang berlaku adalah dia akan berada pada lymphatic vessels. Dia akan berada pada lymphatic vessel, and then dalam lymphatic vessel tu dia akan injected trypanosoma transform into the bloodstream, and then dia akan carried to other side. Okay, so seterusnya dia akan masuk ke dalam aliran darah. Okay, dalam aliran darah itu, okay, dia akan multiply by binary fission. Okay, macam biasa binary fission daripada satu sel menjadi dua sel in various blood fluid seperti darah, lymph dan juga spinal fluid. Okay, so lama kelamaan dia berada dalam darah dan macam itulah. Alright, saya rasa saya patut buat pembetulan dekat sini. This one, mastigot ni tak ada dalam Sleepiness. Saya patut potong dekat sini. Ini ada dalam yang satu lagi, yang subgenera yang satu lagi. Okey. Dekat sini. Okey, so mastigot ni berada pada Trapanosoma yang kedua. Okey. Yang pertama Sleepiness ni mastigot tak ada. So dalam badan manusia dia ada triple mastigot saja. Kalau tengok life cycle sini dalam badan manusia ni, okey, semuanya triple mastigot. Okey, berada dalam darah, berada dalam aliran darah. So lama kelamaan dia akan inject sekali lagi dia akan inject oleh sissy fly, dan dalam sissy fly itu akan berlakulah triple mastigot apa semua berlaku dalam sel darah apa semua, dan lama kelamaan sebelum dia menjangkiti ataupun ditransfer kepada manusia, okey, dia sudah pun berada dalam salivary gland. Salivary gland pada lalat sissy fly. Okey, epimastigot ini. Epimastigot berada pada, ingat balik epimastigot bentuk dia macam mana? Okey, yang ni epimastigot. Okey. In invertebrate intestine dan juga dalam kawasan salivary gland of the fly. Okey, epimastigot. So, bermakna apabila dia inject awak semula, okey, dia sekaligus akan juga melepaskan epimastigot tu yang sudah pun ditransfer kepada tripomastigot ke dalam badan awak. Okey. Bermakna dalam hal ini Human Trypanosomiasis ataupun HAT, Human African Trypanosomiasis ataupun Sleeping Sickness adalah salivary subgenera salivarian. Okay, two subgenera etiological agent in human, salivarian dengan stercorarian. So untuk African Trypanosomiasis ia adalah salivarian subgenera because dia dilepaskan ke dalam badan manusia bermula daripada salivary gland of the sissy fly. Okay, that is why dia adalah subgenera salivary. Okay, salivarian subgenera. So untuk nak tahu nanti satu lagi kita tengok pula macam mana stercorarian tu. Yang satu lagi tu kita tengok life cycle dia macam mana. Okay, so one thing tentang African Trypanosomiasis ataupun sleeping sickness adalah yang pertama dalam badan manusia dia hanya ada dalam bentuk ataupun morfologi tripomastigot only. Okay, manakala
apa benda ni, in sisi fly, okay, dia berada dalam bentuk tripomastigot dan juga epimastigot. Okay, so dan satu lagi African Trypanosomiasis ataupun sleeping sickness ini, dia adalah subgenera Salivarian. Okay, so pathogenicity dia, okay, parasite akan invade CNS, okay, central nervous system. Dia akan pass through the blood brain barrier space, BBB. Okay, jangan tak tahu pula BBB awak dah belajar. Okay, so basically apabila dia involve CNS, of course dia punya symptom is basically is neurological symptoms lah. Okay, one thing about Trypanosoma rhodesiae and gabensi ini adalah dia akan merembeskan tryptophan. Okay, tryptophan actually is a chemical liquid that stimulate the patient and menyebabkan awak akan dapat mengantuk sangat-sangat. Okay, so basically apa yang berlaku adalah tryptophan ni apabila dirembeskan oleh TB gambiense and TB rhodesiae, patient ataupun the host tu will experiencing excessive sleepiness. Atau dengan kata lain, dalam keadaan mangsa akan sentiasa menjadi mengantuk. Okay, so sign and symptom, fever, headache, insomnia, tak boleh tidur waktu malam, daytime sleepiness, tetapi dia akan mengantuk pada waktu siang, moody, behavior changes, lymphadenopathy, okay, body weakness, swollen and reddish on the CC fly bite side. Complication dia adalah sleepiness cause injuries seperti drive, sport, machine handling. Okay, because you mengantuk, you mengantuk dalam waktu siang, which is di mana waktu awak bekerja. So basically akan berlaku injuries kat situ. Sekiranya awak drive, awak lakukan aktiviti senaman ataupun awak handling the machine. Okay, other than that, okay, CNS failure, prolonged coma, and also winter bottom signs. Okay, nanti saya akan tunjuk apa itu winter bottom signs. Alright, so this is winter bottom signs. Alright, which is kali nampak dia ada pembekakan dekat bahagian apa ni, lymph nodes, okay, bahagian kelenjar lymph, kelenjar lymph nodes dekat tepi leher ni, okay. So untuk dos yang mengalami yang dapat winter bottom sign, lymph node dia akan bengkak dekat situ. Okay, so this is what we call as winter bottom signs. Okay, excessive sleepiness. Okay, basically you will orang kata mengalami insomnia, tak boleh tidur pada waktu malam, tapi waktu siang yang sepatutnya you productive, you are not productive. Okay, but apa yang berlaku adalah you akan merasa mengantuk lah. Okay, so ini adalah satu keadaan di mana kalau di Afrika, kalau seseorang pelajar itu didapati terjangkit dengan African sleeping sickness, dan dalam masa yang sama dia pergi hadir ke sekolah. So satu perkara yang agak biasa, kita akan dapati pelajar itu akan mengantuk dalam kelas. Alright, so cikgu ataupun teachers are going to ask whether awak sama ada that student mengantuk kerana tak tidur malam because you are orang kata study waktu malam sebelum tu, ataupun you memang dapat penyakit ini. Okay, so basically kalau sesuatu sekolah itu memang endemik dengan African Trypanosomiasis, teachers tak akan bertanya dengan lebih lanjut kalau bila dapati student tu mengantuk dalam kelas, because teachers tu akan automatically akan suspect that you are getting ataupun experiencing sleepy sickness. Okay, so that is the common situation lah apabila ia berlaku dekat Australia, dekat Afrika ketika wabak sleepy sickness tu. Okay, so diagnosis, okay, Giemsa blood staining, which is basically we doing this in our laboratory masa practical. I don't know your status sekarang ni macam mana, kita boleh buat ke tidak test ini. Okay, kalau boleh kita buat melalui parasite injection dalam badan tikus. Okay,
test for cerebrospinal, bone marrow, and lesion liquid. Also lymph nodes biopsy test, okay, PCR ELISA tak boleh tinggal, memang selalu kita akan buat molecular test, serological test, CATT and LATT, okay. So this all of the abbreviation ada di dalam handout yang saya bagi, okay. So please tengok dekat situ what is the CATT and LATT. Cannot be rely on antigen antibody test because current and previous infection was undistinguishable. Okay, tak dapat nak dibezakan sama ada infection yang berlaku sekarang dengan infection yang terdahulu dapat dibezakan ke tidak sekiranya awak menggunakan antigen antibody test. So kita tak boleh gunakan antigen antibody test. Okay, so kita ada treatment eflornithine and pentamidine for TB gabiense, and kalau awak dijangkiti oleh TB rhodiense, treatment awak adalah melarsoprol and surabin. Okay. Control and prevention of sleeping sickness, basically kita ada dua jenis lah. Sama ada kita gunakan entomological control ataupun prophylactic drugs. Okay. Prophylactic drug is very important pada mereka yang mahu pergi ke Afrika. So let's say I need to go to Nigeria, let's say Nigeria. If I need to go to Nigeria next month, bulan 4 katakan, seawal bulan 3 tu saya sudah pun sepatutnya dapat prophylactic drugs. Okay. Okay, ingat balik apa maksud prophylactic drug. Okay. Okay. Apa ni? Rawatan yang diberikan kepada seseorang yang akan terdedah di kawasan yang endemik dengan sesuatu penyakit tersebut. Okay. So itu adalah prophylactic drug. Okay. Okay. Trypanosomiasis yang kedua adalah kita panggil dia Chagas disease. Okay, Chagas disease. So tadi sleeping sickness adalah African trypanosomiasis, tapi Chagas disease pula adalah American trypanosomiasis. So jangan tertukar Chagas disease dengan sleeping sickness. Okay, sleeping sickness adalah African, Chagas disease adalah American. Okay. So disebabkan oleh Trypanosoma cruzi. So that is why saya tulis kat sini Trypanosoma cruzi menyebabkan Chagas disease, Trypanosoma brucellariense and brucellariense ini menyebabkan African sleeping sickness. So tiga Trypanosoma inilah yang akan kita belajar. So macam biasa, yang dua yang kita sudah sentuh tadi ni adalah salivarian subgenera. So maknanya dekat sini ini adalah the second one tu lah. Okay, Stercorarian. Trypanosoma cruzi yang akan kita sentuh sekarang adalah Stercorarian subgenera. Vektornya adalah night active kissing bugs. Okay, bugs ataupun serangga yang suka cium awak. Okay, so apa yang berlaku adalah seperti contoh Creatoma and Rodnia species and also Penstrongylus species. Itu adalah night active kissing bugs. Okay, bugs yang menjadi vectors kepada serangga yang menjadi vectors kepada Trypanosoma cruzi atau yang menyebabkan penyakit American trypanosomiasis atau Chagas disease. Distribution dia, okay, jangan kata dekat Afrika lagi dah lah, okay, sebab dia adalah American. So basically apa yang berlaku adalah dekat Middle and South or Latin American. Dekat Brazil, Argentina, dekat Peru, dekat Colombia, dekat Mexico kadang-kadang. Okay. So di situ biasanya terdapatnya Chagas disease. Transmission factors, faktor-faktor yang menyebabkan transmisi itu boleh berlaku adalah seperti contoh, you stay ataupun berkemah, okay, in weak tents, poverty, okay, kemiskinan, blood transfusion juga boleh berlaku, migration of the people daripada utara, daripada Amerika Latin pergi ke Amerika Utara. So one of the reason kenapa Donald Trump membina tembok antara Mexico dengan Amerika Syarikat tu bukan kerana rasis juga sebenarnya.
Dia ni karena dia menganggap orang-orang Amerika Latin ni, orang Amerika Tengah ni, Middle America ni membawa banyak penyakit. So that is why dia kata patut dia dimasukkan, patut diletakkan apa benda ni, patut dibina tembok tu. Okay. So that's the reason, or another reason lah. Okay. Beside sikapnya yang rasis itu sebut lah. Alright. They infect 8 to 11 million population, which is involved about 20,000 death per year. Okay. Mode of transmission macam biasa, vector-borne disease. Juga sometimes can be sometimes been reported via blood transfusion, organ transplant, transplacenta, and breastfeeding as well. Okay. Outbreak ataupun wabak has been reported actually by sugarcane juice and also pink guava juice. Okay, pada tahun 2007 dan 1991. So, apa yang berlaku ini kerana didapati bahawa vektor-vektor ni suka bersarang dekat pokok-pokok ni. Okay, yang Tratoma, Rhodnius dengan Penstrogillus ni suka bersarang dan having their develop their life cycle dekat kawasan-kawasan pokok yang merimbun, okay, seperti pokok tebu dan pokok jambu batu. Okay, so that is why orang kata outbreak pernah dilaporkan berlaku dekat Brazil melalui sugarcane juice and also Venezuela dekat melalui juice pink guava. So ketika outbreak ini berlaku, industri pelancongan dekat negara Brazil dengan Venezuela sangat merundum, sangat kritikal ketika itu kerana dibimbangi mereka mendapat jangkitan Chagas disease melalui jus tersebut. Okay, especially those yang menaiki airlines national Brazil dengan airline daripada Venezuela, because dia di dalam airlines ataupun syarikat penerbangan Brazil dengan Venezuela itu dia akan hidangkan awak jus tebu dan jus guava. Okay, pada ketika outbreak itu berlaku, industri penerbangan dua-dua negara itu bankrupt. Okay, kerana tak ada orang nak naik nak menumpang airlines daripada dua negara tersebut. So betapa penyakit ini sangat memberi kesan kepada ekonomi. Okay, so that's have been reported ketika itu. Okay, so itu adalah kissing bugs. Alright, ini adalah kissing bugs. Ini adalah Trapanosoma cruzi. Okay, still macam biasa, awak akan dapati ada dua dot, satu dot tengah ni nukleus, satu dot dekat depan ni adalah kinetoplast. Okay, so macam biasa, okay, bermula pada kinetoplast, okay, they have the indulating membrane melalui attached flagella sampai ke belakang posteriornya dia akan membentuk free flagella. Ini adalah negara-negara yang terdapatnya penyakit terdapatnya Chagas disease has been reported. Mexico, okay, Brazil, Argentina, Venezuela, Colombia kat sini, Peru dekat sini. So semuanya negara-negara itu. That is why Donald Trump, saya kata tadi, dia buena tembok dekat sini sebab dia tak nak bagi orang-orang Amerika Latin ni masuk ke dalam Amerika Syarikat. Okay, so that's the reason why lah, one of the reason kenapa. Okay, so ini yang saya kata tadi yang sepatutnya. So dalam Chagas disease ataupun American Trypanosomiasis, mastigot ni memang ada di dalam badan manusia. Okay, dengan yang ini juga. Okay, triple mastigot. Manakala yang tengah-tengah ni berada dalam apa ni badan kissing bug. Okay, kissing bug yang saya tunjuk gambar tadi lah. So yang tadi yang Trypanosoma brucei gambiense dengan rhodesiense
mastigot tak ada. Okay, dia ada hanya ini saja, triple mastigot saja. Okay, so tengok dekat sini life cycle again is very important for you to determine apa yang dimaksud dengan tadi salivarian, yang ni stercorarian. Okay, so macam biasa dia akan inject awak punya dia akan ambil darah awak, okay, for their blood, and then dia akan masukkan triple mastigot, okay, ke dalam badan awak. So apabila triple mastigot tu masuk, okay, tengok dia akan berenang dulu dan dia akan masuk ke dalam tisu. Di sinilah berbentuknya a mastigot. Ingat saya kata tadi, a mastigot tadi adalah structure di mana tanpa flagella. So bila a mastigot itu dibentuk, bermakna dia tidak ada aliran darah lagi, but they instead dia berada dalam your tissue. So apa yang berlaku dekat sini, okay, dia akan berada inside the cell, ditransfer into a mastigot. So di kat sini, ini a mastigot, okay. There's no more triple mastigot dalam tisu kat sini because dia tidak lagi berada dalam circulation. So ketika dalam a mastigot ini, ketika proses a mastigot ini, di sini akan berlaku binary fission. A mastigot itu akan berkembang dalam tisu daripada one cell kepada two cell by binary fission. Okay. Sampai satu ke tahap di mana tisu awak tu penuh dengan a mastigot, dia dah tak dapat nak menampung, lama-kelamaan a mastigot itu multiply by binary fission dan dia akan terus membentuk triple mastigot dan burst out from the cell dan enter the bloodstream. Okay, so apa yang berlaku, tisu tu tidak dapat membentuk atau menampung perkembangan mastigot lagi because mastigot tu berkembang melalui binary fission. So dia akan transfer into triple mastigot. Okay, triple mastigot tu akan burst out from the cell dan dia akan terus masuk ke dalam bloodstream. Bila dia masuk ke dalam bloodstream tu, triple mastigot ni kemungkinan akan berlaku reinfection, which is dia kembali ke semula, pergi kepada sel tisu sekali lagi, triple mastigot yang telah berkembang tu dalam sel darah ataupun dalam bloodstream. Dia cari tisu yang lain pula untuk dia kembali membentuk a mastigot semula pada tisu yang baru. So begitulah dia berkembang, okay, ataupun melalui alternatively, kalau dia tak sempat pergi ke tisu lain, kissing bugs tadi akan suntik darah awak sekali lagi dan masuk ke dalam badan kissing bugs tadi. Okay, dia akan masuk ke dalam kissing bug tadi. So apa yang berlaku, kissing bug dia akan membentuk epimastigot dan dia akan multiply in the midgut dan dia akan berada di dalam hindgut. Ingat dekat sini dia tidak melibatkan saliva. Dia tidak melibatkan salivary gland. So dia bermakna dekat sini dia tidak melibatkan dia bukannya salivarian subgenera, sebaliknya dia berada dalam hindgut ataupun midgut. So inilah yang dimaksudkan dengan stercorarian. Okay, stercorarian maksudnya dekat sini dia akan membawa masuk ke dalam badan awak bukan melalui alio tetapi melalui najis. Okay, by it feces. Caranya macam ni. Apabila awak pernah dengar perkataan peristalsis, pergerakan peristalsis di dalam badan atau usus awak? Pernah dengar? Pernah. Okay, so maksudnya macam ni. So apabila dia hinggap badan awak, dia akan suntik darah awak, dia makan. Dia makan darah awak, okay, and then darah awak itu akan masuk ke dalam dia punya gut. Sepanjang usus tu berlaku pergerakan peristalsis dan triple mastigot yang berada dalam najis tu tergerak ke belakang, makin lama ke belakang, makin lama ke belakang, makin lama ke belakang sehinggalah ke bahagian di mana najis itu nak keluar. Macam salur dubur kita lah. Okay? So semakin banyak darah dimakan daripada badan awak, semakin ke belakang darah najis yang mengandung triple mastigot tu berada dekat ujung. So the best thing is that kissing bug ini tidak akan melepaskan najis itu di sebarang tempat permukaan kulit awak. Sebaliknya dia akan melepaskan najis itu di tempat di mana dia mula-mula suntik badan awak tu untuk diambil darah. Dengan kata lain, najis itu akan duduk ke dalam tempat lubang yang disuntik darah tadi.
So dengan kata lain, najis itu akan masuk ke dalam lubang suntikan tadi itulah. So of course melalui macam tu, tipu mastigok tu akan masuk ke dalam badan awak. Yang berada dalam najis tu, dia akan masuk ke dalam badan awak melalui lubang tu tadi. Okay, so it seems that kissing bug ni agak genius. Okay, maksudnya dia tidak akan melepaskan najis tu di sebarangan tempat ataupun bukan kulit awak. Dia akan bergerak ke depan sedikit tempat di mana dia suntik tu, ataupun dia turn around daripada daripada tempat dia suntik itu, kepala dia pergi ke depan dan punggung dia tu pergi ke belakang, supaya dia boleh lepaskan najis ke tempat di mana dia gigit awak tadi. Okey, boleh faham So di situlah di mana najis yang mengenai tipu mastigok itu masuk ke dalam badan awak. So this is why we call it as stercorarian subgenera. Okay, yang tadi salivarian because dia melalui ileo terus, tapi ini melalui najis. So that's the things lah yang awak boleh bezakan antara dua tu. Alright. So pathogenicity dia adalah fever, body weakness, paleness, swollen of the eyelid. Swollen of the eyelid dalam kes ini kita panggil dia as Ramona's sign. I will show you. Okay, what is the meanings of Ramona's sign? Swollen of on the kissing back side, also known as chagomaska. Okay, and then of course kita ada complication, myocarditis, megacolon, heart failure, malnutrition, meningoencephalitis, swelling of the esophagus, and also swallowing difficulty. Okay, acute phase, okay, rash on the bite side up to 2 weeks. Basically, dia akan recovered by anti-Trapanosoma drugs up to 90%. And chronic phase pula up to 8 weeks post-infection, okay. So dia akan menyebabkan effect on CNS, digestive systems, cardiovascular, and of course bila menyebabkan jantung, cardiovascular, probably you can have a sudden death lah. So this is what we call as sudden death. Apa Ramona signs yang saya kata tadi, okay, swollen of the eyelid. So sekiranya awak pergi ke negara-negara Amerika Latin yang endemik dengan Chagas disease, kalau awak dapati ada wanita ataupun anak-anak yang kenyit mata macam ni, membengkak mata macam ni, bukan maksudnya dia nak tackle awak, bukan maksudnya dia nak menginyit mata ke awak. Okay, this is common situation yang akan awak dapati di kawasan luar bandar dekat Amerika Selatan tu, Amerika Latin tu. Okay, banyak patient ataupun penduduk dekat kawasan rural area ada simptom Ramona signs seperti ini. Alright, so this is a common signs. Chagomaska adalah ska di mana tempat di bahagian jangkitan tersebut. Okay. Diagnosis, blood culture test, okay, molecular test, PCR analyzer. Of course, but because yang melibatkan cardio, so basically you can do echocardiogram and electrocardiogram. Peripheral blood staining yang kita akan gunakan untuk JIMSA, seperti juga macam kes African Trypanosomiasis. Inoculation of infected blood into mice and rabbit. So treatment kita berjenis seperti benzolinazole and also nifurtimox. But somehow this treatment akan menyebabkan side effect, alright? So seperti contoh dizziness, brain toxicity, skin rashes, insomnia, numb on the fingers, appetite and loss of appetite and loss of weight. Okay, prevention and control. Basically, you will have you need to have a vector control by insecticide and also bed netting. Increase the sanitary of the house and surrounding. Non-camping based vacation. So kalau awak nak pergi vacation dekat negara-negara Latin, make sure that vacation awak tidak melalui cara camping. Pastikan nak pergi ke hotel. Okay, bukannya bercamping dalam hutan. Alright, and also prophylactic drugs. Okay.
So that is the ini. Okay. Echocardiogram, okay, contoh yang berlaku electrocardiogram dan sebagainya. Okay. Chagas disease pernah dilaporkan di Malaysia. Dekat mana? Dekat negeri mana? Siapa tahu dekat negeri mana? Pernah dilaporkan di Malaysia? Agak-agak kat negeri mana? Pernah dilaporkan? Kedah. Sebab apa Kedah? Sebab dia ada binatang tu. Ada vektor tu ya? Tak kot, bukan Kedah. Kat mana? Saya pernah dengar kawan saya beritahu tapi lupa dah. Langkawi kot, dia duduk Langkawi. Dekat-dekat lah tu, bukan Kedah, bukan Langkawi. Dia kat Perlis Oh, Perlis. Perlis. Sebab dekat Perlis banyak ladang Mangga. Adi. Harum manis. Okay. Oh, Kelapa sawit. ya Allah, saya dah cakap dah tadi. Tebu. Tebu. Sugarcane juice ni dekat Brazil ni. Nampak ni sugarcane juice kat Brazil ni. Dekat ladang tebu. Okay? Dekat Malaysia, yelah, harum manis mangga tu memang banyak, memang dekat kawasan itulah. Tapi tak pernah pula dilaporkan kat situ. Pertama, ada sugarcane, ladang sugarcane. Awak kena tahu Perlis adalah pengeluar gula yang paling besar di Malaysia. Perlis sebab banyak ladang tebu kat situ. And of course, pantang ada pokok tebu, okey. Teratoma dengan Rodnius, vektor dia ni memang suka dekat sana, suka bersarang dekat pokok tebu. Okay, so awak akan belajar lebih lanjut tentang teratoma dengan Rodnius ni dalam entomologi. Tetapi spesies teratoma dengan Rodnius ni memang satu kebiasaan dekat ladang tebu dekat sana. So remember, berhati-hati mereka yang, ada orang Perlis ke dalam kelas awak ni? Ada orang Perlis? Ada seorang. Ada seorang? Okay, berhati-hati awak jangan tak tahu teratoma dengan Rodnius ni banyak dekat Perlis dekat ladang tebu. Okay, so tapi itulah, ada teratoma, ada Rodnius dekat ladang tebu, tak apa lagi. Jangan ada Trapanosoma cruzi kat sana. Kalau ada Trapanosoma cruzi, T cruzi dalam badan vektor tersebut, siap. Okay, so far kita tak dapat lagi laporan ada Trapanosoma cruzi dalam badan serangga tersebut. Tapi dulu yang berlaku kes dekat Sabah, dekat Perlis tu kerana saya rasa kes apa punca daripada Thailand rasanya dia orang masuk dekat Perlis. Saya pun dah tak ingat dah macam mana boleh terjadi. Tetapi memang pernah berlaku dekat Perlis lah. Okay. Ditambah dengan kehadiran ladang tebu, dengan kewujudan ladang tebu dan kehadiran serangga-serangga tersebut. So be careful. Okay, baik. Sama ada Trapanosoma cruzi atau Trapanosoma brucei, sama ada Chagas disease ataupun sleeping sickness. One thing about these two species atau these two Trapanosoma, by now I want you to remember and I want you to ataupun distinguish stercorarian and salivarian berdasarkan kepada subgeneral tersebut. Apa spesies untuk stercorarian, apa spesies untuk salivarian. Vektor dia apa dia? Disease dia apa dia? Disease scientific name, disease untuk common name, distribution dia, negara mana, life cycle dia, macam mana, mode of transmission dia macam mana, pathogenicity macam mana. So, awak buat je short notes dekat sini, cukup untuk awak ingat untuk dua topik yang kita belajar tadi. Just tahu faktor-faktor benda-benda ini saja, okay? Perbezaan antara stercorarian dengan salivarian, okay?
So basically itu the tips lah on how to tips atau hints untuk awak nak ingat antara stercorarian dengan salivarian. Itu saja. Okay. Okay, one thing about Trapanosoma is yang agak penting di sini adalah VSG. Apa itu VSG? VSG adalah variable surface glycoprotein. Okay, so VSG adalah survival factors of Trapanosoma species in the infected host. Survival factor, faktor-faktor untuk Trapanosoma itu untuk survive. Okay, so it is a high density of layer on the parasite cell membrane, di mana parasite cell membrane itu mengandungi 1 times 10 power of 9 similar and uniform glycoprotein. Okay, dia ada glycostructure yang glycoprotein yang similar and uniform up to 1 time 10 power of 9. Okay, pada parasite cell membrane tu. Okay, so VSG akan protect the parasite from being identified or acted by the host immune system. So ini bermaksud sebab tu kita panggil dia VSG sebagai salah satu bentuk survival factors bagi Trapanosoma, because they will protect the parasite from being identified or acted by the host immune system. Alright. Okay, because of the similarity and uniform glycoprotein structure, whereby only the end region of N-terminal loop structure, which is contain up to 500 amino acid structures, can be identified by host immune system. So ini memerlukan specific antibody antigen mechanism bagi host untuk nak menyerang Trapanosoma. Okay. So dalam banyak-banyak parasite cell membrane ini, okay, because of the similar and uniform glycoprotein molecule, okay, so hanya bahagian N-terminal loop structure saja pada glycoprotein tersebut yang boleh di-identify oleh host immune system. So it's very, orang kata chances tu agak tipis bagi host immune system untuk nak mengesan N-terminal loops itu, because N-terminal loops itu adalah satu structure yang agak kecil, hanya mengandungi 500 amino acid saja pada glycoprotein tersebut. So dengan kata lain, VSG ni is very, orang kata strong survival factors bagi Trapanosoma. Okay, so because of that, okay, because of chances untuk nak mengenal N-terminal loop structure pada host pada Trapanosoma tu is very tipis. Okay, so ini akan menuntut mekanisme yang agak spesifik for antibody and antigen reaction. Okay, so however, apabila N region of N-terminal loop structure itu berjaya akhirnya di-identify oleh host immune system, VSG ni akan memainkan peranan, okay, supaya berlakunya VSG cytostatic genetic modification of the parasite, di mana VSG cytostatic genetic modification ni akan modified semula N-terminal loops tu. Okay, dia cuba they try to changes, okay, they try to restructure, okay, the N-terminal loop structure, original structure kepada bentuk yang lain supaya host immune system kembali tidak dapat identify. Okay, so it's something like macam battle atau peperangan antara immune host dengan VSG pada permukaan sel parasite. Okay, so VSG stochastic genetic modification is very, orang kata, mechanism yang sangat penting untuk memastikan survival factors of the parasite, untuk bagi memastikan immune system host tidak dapat nak mengesan parasite tersebutlah. So because of the VSG stochastic genetic modification ini boleh berlaku, ini menyebabkan periodic changes of the antigenic variation (PCAV) dan structures and characteristic of the parasite cell ni akan modified setiap kali host immune system berjaya diubah. So
confrontation ataupun peperangan antara immune system dengan VSG ini akan sentiasa berlaku dalam tempoh yang sangat panjang. So that is why changes of parasitemia wave ni akan menjadi lebih tinggi. Okay, sekejap naik, sekejap turun, sekejap naik, sekejap turun because of the battle ini. Okay, menyebabkan pasien yang mendapat penyakit Trypanosomiasis ni akan menjadi kronik. Okay, so kalau awak tengok pada gambar rajah ini, this is how day of infection. Okay, parasitemia ni bermaksud makin memuncak parasitemia tu maksudnya parasit tu semakin tinggi dalam darah. Okay, so sekiranya parasit itu tinggi dalam darah, okay, so ini menyebabkan changes of host immune system berlaku dan host immune system kembali orang kata ke depan dan menentang VSG, dan bila dia berjaya menentang VSG turun semula. Alright. Lepas tu VSG ni akan modified semula melalui VSG stochastic genetic modification. So dia kembali naik semula, alright, supaya memastikan dia ke depan dan dia menang, menyebabkan host immune system terpaksa bekerja dengan lebih keras untuk memastikan dia akan lebih spesifik terhadap modifikasi yang terbaru ini. Okay, so apa yang berlaku ketika dia menang, okay, parasitemia dia kembali menurun. So begitulah dia akan naik turun, naik turun, naik turun. Sehingga ke satu ketika awak akan dapati ada satu peringkat kita panggil latent period. Latent period ini maksudnya parasit itu memastikan atau mengambil masa yang agak lama untuk dia memastikan bahawa changes yang dilakukan, VSG stochastic genetic modification yang dilakukan ini akan bertahan untuk tempoh yang lebih lama supaya host immune system langsung tak dapat nak mengecam dia. Okay, so kalau ikutkan dekat sebelum-sebelum ni hanya ambil masa beberapa hari saja, sampai ke 3 hari atau 4 hari saja. Tetapi ini berlebih kepada sampai 2-3 bulan. Okay, untuk memastikan VSG latent period ni lah tempoh masa yang diambil oleh Trapanosoma untuk dia nak modify genetic modification dia. Okay, supaya host immune system gagal untuk mengesan pattern terbaru mereka untuk tempoh yang lebih lama. Okay, so that is why you akan dapati satu tempoh di mana mereka akan ambil masa yang lama dekat sini. Okay, so this is what we call as orang kata VSG stochastic modification. Okay, genetic modification, which is modifikasi yang dilakukan oleh parasit bagi memastikan host immune system tak dapat mengesan untuk dia nak confront dengan parasit tersebutlah. Okey. Baik. Spesies terakhir untuk petang ini adalah Leishmania. Mungkin kita boleh take file dulu sekejap. Saya nak pergi office sekejap. So kita take file sekejap dan kita akan sambung sekolah. Baik, Doktor.
Okay, class. Shall we continue? Ya, doktor. Boleh eh? Okay. Sekejap. Okay, boleh sambung eh? Boleh, doktor. Boleh. Okay. Boleh. Okay, so those yang pasang mikrofon tu tolong off nanti ada gangguan pula. Okay, saya rasa dah tak banyak, tinggal ini saja untuk petang ni. So Leishmania, okay, Leishmania, okay, it's a vector-borne disease, okay, consists of 4 types of Leishmaniasis, which is visceral Leishmaniasis. Sometimes we call it as kala azar, black fever, or sometimes we also call it dundum fever. Okay, semua sama saja. Itu adalah visceral Leishmaniasis. Yang kedua, the second one is mucocutaneous Leishmaniasis. The third one is old world cutaneous Leishmaniasis, and the final one is new world cutaneous Leishmaniasis. So untuk yang C and D, most frequently been reported. But somehow yang jenis pertama visceral Leishmaniasis tu invade vital internal organs, organ-organ dalaman. So that is why complication ataupun kes yang disebabkan oleh visceral Leishmaniasis adalah lebih serius. Distribution tropical and subtropical. Okay, etiological agent obligate intracellular parasite. Which is intracellular parasite. Tadi intracellular maksudnya berada dalam sel, intracellular, bukan extra. Kalau extra di luar sel, dalam aliran darah. Tapi obligate tu mesti intracellular parasite, which is dia adalah parasite yang berada di dalam sel darah merah, which is mengandungi more than 20 species. Infected human with 4 medical important disease lah yang saya katakan tadi. Okay, yang 4 jenis tadi. Ini. So vectorsnya adalah sandfly, okay, lalat pasir, which is ada 2 jenis species, okay, Plebotemus and Lutzomia. Reservoir animals je macam-macam, okay, dogs, fox, wolf, rodent. Over 100 exposed country, okay, 350 million population at risk, over 50 million being infected, which is involve more than 2 million every year. More than 90% cases of worldwide, termasuk dekat kawasan Southeast Asia, which is involve 80,000 death per year. So itu yang berlaku. Kebanyakannya di negara-negara seperti Indonesia, Laos, Vietnam and Cambodia. So human infected Leishmania species, okay, kita ada macam-macam species, alright. So if you noted the punya name of the species, basically they extract the name of the species name coming after the disease or the country that we found this disease. We found the species, alright. Leishmania tropica, Leishmania mexicana di Mexico, Leishmania brasiliensis in Brazil, Leishmania donovani, Leishmania amazonensis di kawasan perhutanan Amazon, Leishmania venezuelensis di Venezuela, Leishmania peruviana di Peru, Leishmania major, Leishmania infantum, Leishmania panamanensis di negara Panama, di kawasan Panama, okay. Leishmania goyanasis, Guyana, Leishmania Ethiopica, negara Ethiopia. Okay, so basically species name that we discovered in every species, in every types of species of Leishmania, named after the country that we found the species. Alright. So this is apa benda ni, morphology, okay, of Trapanosoma, okay, secara Trapanosomanya, okay, secara
umum dalam Trapanosoma. Ini Trapanosoma bukan Leishmania yang saya dah kata tadi. Alright. Tapi dalam Leishmania hanya mastigot dengan promastigot sahaja. Tak ada tripomastigot yang sebelum ni kita jumpa pada Trapanosoma. Nama pun tripomastigot kan. So of course hanya didapati ke dalam Trypanosomiasis saja. But in Leishmania we only found the morphology dalam bentuk mastigot dengan promastigot sahaja. Morphologies where only can be found in Leishmania species are mastigot and promastigot. Okay. So this is promastigot. Nampak tak promastigot ni? Okay. Sel yang panjang, okay, kinetoplas kat belakang dan daripada kinetoplas itulah dia bermulanya flagella. Tiada undulating membranes dekat bahagian seperti tripomastigot ini. Dia just daripada bahagian postural itulah berlakunya bermulanya flagella. Okay. So ini nukleus, ini adalah kinetoplas. Macam ni, nampak tak? Nukleus kat tengah sini, kinetoplas kat belakang, dekat ni bermulanya flagella dia. Okay, so ini adalah morfologi yang berada untuk Leishmania lah. Ini adalah lalat ataupun sandfly, okay, lalat pasir yang menjadi vektor kepada Leishmania, Phlebotomus and also Leishomia. Okay, Protista, kingdomnya Protista, order Kinetoplasidae, Kinetoplasidae, family Trapanosomatidae. Jenis dia, jenis untuk Leishmania, okay, selain daripada jenis kita ada Trapanosoma, seperti Leishmania kita ada Trapanosoma, and kita akan belajar tentang Leishmania ni ada 4 spesies yang utama. Leishmania tropica, Leishmania mexicana, Leishmania brasiliensis and Leishmania donovani. So Leishmania ini adalah Leishmania yang spesies yang boleh menyebabkan jangkitan pada manusia lah. Okay. So awak tengok dekat sini, alright. Sandfly takes a blood meal, okay, inject promastigot stage into the skin, okay. So apa yang berlaku adalah dia akan berada pada midgut, berada pada midgut, okay. Bukan pada ileo, so berada pada midgut, okay. So dia akan inject kat sini, okay, promastigot phagocyte by phagocytosized by macrophage yang berada pada badan manusia, and then promastigot itu transform kepada mastigot, okay. Promastigot tadi masih lagi punya flagella, okay. Promastigot itu transform into the mastigot dan apabila berada dalam macrophage, okay. Bila berada dalam macrophage mereka tak boleh berenang, okay. Mereka memang berada dalam sel macrophage itu sahaja. Lama-kelamaan mastigot multiply, okay, and then in the cell including macrophage, and then dia membentuk dia akan terbebas dan dia akan pergi ke various tissues, alright. Sebelum diinjek kepada oleh sandfly semula, dan dia akan orang kata apa, berada dalam bentuk mastigot pada badan sandfly, okay. So dekat sini ini bermakna apa yang berlaku adalah dalam badan manusia dia hanya berada membentuk promastigot tadi hanya pada ketika permulaan dia kena injek saja. Bila dah kena injek tu dia terus bertukar kepada mastigot bila berada dalam macrophage. Okey, sebelum macrophage tu pecah dan dia akan membebaskan mastigot yang lain, multiply dan bebaskan mastigot yang lain sebelum mastigot itu akan diambil semula oleh sandfly. Okey. So itulah kitaran yang berlaku dalam life cycle of Leishmania. So if you can see over here, the life cycle of Leishmania only consists dia punya morphology only consists of promastigot and also mastigot. Okay, dua saja. Alright. So visceral Leishmaniasis, okay, etiological. By the way, saya rasa saya ada bagi awak ini kan apa? Handout yang khas untuk jadual yang untuk Leishmaniasis saja. Ada tak? Satu helai.
Ada. Okay, so actually everything tentang Leishmania tu memang ada kat situ untuk saya nak distinguish antara empat-empat spesies tersebut. Bentar. So etiological agent of visceral leishmaniasis adalah Leishmania donovani, vector Plebotemus. Reservoir animals adalah fox and dogs. Distribution, pathogenicity, incubation period and sign and symptom. So the most important thing tentang visceral leishmaniasis adalah yang pertama, dia lebih banyak berlaku dan dilaporkan. Dan yang kedua, infection yang disebabkan oleh visceral leishmaniasis adalah much more severe daripada other leishmania because dia menyebabkan internal organs, organ-organ dalaman seperti spleen, liver, kidney, heart, intestine, bones dan sampai ke tahap berlaku kematian lah kalau tak ada rawatan. Okay, so that is why visceral leishmaniasis adalah yang paling kita bagi concern lah. Okay. So this distribution maps of visceral leishmaniasis basically masih lagi banyak negara-negara Latin and also di Afrika, and then beberapa negara dekat Arab, tanah Arab, Afrika Utara, Europe, China, India, Iran, negara-negara tersebut. Okay. So one thing, mereka tidak boleh hidup di kawasan negara yang agak terlalu sejuk, okay, seperti Rusia, Afrika, Rusia, Australia, Amerika, Kanada semua ni. Okay, dia berkait rapat dengan suhu ataupun temperature. Okay, because Lutzomia dengan Plebotemus memang tak boleh survive di dalam vektor dia tu tak boleh survive pada di negara-negara ataupun kawasan yang agak terlalu sejuk. Complication untuk visceral leishmaniasis adalah anemia, hemorrhagic fever, splenomegaly, hepatomegaly, lymphadenopathy, HIV, opportunistic infection, hypergammaglobulinemia. Okay. Diagnosis, okay, Giemsa blood stain, expression of spleen, liver, bone marrow, which is saya dah kata tadi sebab dia melibatkan organ-organ dalaman. Okay, and then of course you have molecular tests, ELISA, IFAP, PCR, DAT for anti-leishmania. So tengok semula pada handout apa maksud-maksud ni semua. Treatment, okay, metformin, alright, which is very good treatment actually. Lead to 95% recovered kalau kita dapat kesan awal. Other than that, kita ada amphotericin B, okay, poromomycin and ketoconazole. Okay, prevention seperti biasalah. Avoid outdoor activities, minimize exposed skin, insect repellent kalau pergi ke kawasan-kawasan yang berisiko. And one thing about visceral leishmaniasis, no vaccine so far. Okay, masih tak ada vaksin sampai sekarang ini. So basically prevention and control tu lebih kepada aktiviti-aktiviti yang kita lakukan sekarang. Okay. Okay. Kawasan ini adalah sign and symptom visceral leishmaniasis. Okay, di samping organ-organ dalaman kita yang sudah rosak, okay, juga boleh berlaku pigmentation seperti yang saya kata tadi. Okay, so basically ini adalah hasil daripada kesan splenomegaly, hepatomegaly dan sebagainya. Perut awak akan menjadi kembung because berlaku pembengkakan organ-organ dalaman. Okay, megalies of the internal organs. So that is why physically you will see that from outside, okay, obviously your abdomen will become enlarged macam ni. So sekali nampak macam orang yang tak cukup makan zat makanan. Okay, tapi actually dia adalah kalau kita panggil tak kata mangsa lah. I mean passion of visceral leishmaniasis. Okay, so it is quite common di negara-negara Afrika, especially Afrika yang bahagian yang saya telah tunjukkan dalam maps tadi. Okay.
Juga ini adalah simptom yang saya nak tunjukkan dekat sini. Okey. Apa benda ni? Ini bukan splenomegaly ini I'm not sure, tetapi salah satu simptom jugalah. Okey. Sekejap. Apa gambar globulin anemia hemorrhagic fevers? Swollen lymph nodes spread into blood. Okay. So I'm not sure. Tapi ini salah satu fenomena yang awak boleh jumpa bagi patient atau especially children yang menghadapi visceral leishmaniasis. And then the second type is mucocutaneous leishmaniasis. Etiological agent is Leishmania brasiliensis, vector leukemia, reservoir, kebanyakannya adalah rodent distributionnya negara-negara Latin sahaja, ke Brazil, Venezuela and Colombia. So apa yang berlaku adalah pathogenicity dia akan berlaku lesion on the bite side, kawasan di mana leukemia itu menggigit, swollen lymph nodes spread into blood and lymphatic circulation system, terutamanya di bahagian muka, nasal, bahagian hidung dan oral atau juga pharynx. Okay. So early sign and symptom dia akan invade local cutaneous layer. Then bila invade kawasan itu akan menyebabkan granuloma yang agak membesar, spread to nasopharyngeal mucosal membrane di bahagian lips, bahagian nose, ling and juga larynx dan juga vocal cord, peti suara tu. And then local edema, lama kelamaan akan kawasan yang dijangkiti tu akan eroded. Eroded tu macam orang kata rompong. Something like dia terkakis. Terkakis. Dia akan eroded. Okay. So lama kelamaan extensive disfiguring and severe deformity of nasal septum, lips, palate, death according to the due to the secondary infection. Apabila dia rompong akan menyebabkan awak punya nasal dengan kawasan-kawasan yang kawasan bahagian muka tu, lip, nose dengan vocal cord dengan larynx tu akan menjadi disfigure. Tak membentuk dengan sempurna dan dia akan orang kata sengit atau herok. Terherot macam itulah, macam tak ada figure yang tertentu. Okay? So lama kelamaan akan menyebabkan severe deformity lah, struktur yang agak severe dan deform. Okay. Dan because of that mungkin berlaku pendarahan dan menyebabkan secondary infection. So incubation period dia agak lama, antara 6 sampai ke 120 bulan. Lama untuk menyebabkan awak dapat simptom-simptom tersebut. Okay. So sign and symptom, fever, facial skin pigmentation, nafas awak ataupun wajah awak akan berbau yang sangat orang tidak menyenangkan lah, unpleasant facial smell. Mungkin sebab berlaku kakisan dan juga rompong dekat situ sampai kadang-kadang keluar nanah dan keluar darah. So, okay, menyebabkan berlakunya secondary infection. So juga kalau hair rod tu terlalu teruk akan menjadi struktur hidung awak tu akan menjadi seperti struktur hidung tapir. Tahu tapir? Nabahan, Ridwan tahu ke tapir? Tapir. Tahu dah. Okay. So awak bayangkan muka dia ke jangan dia bentuk tapir tu macam tu. Okay. Chronic symptoms of nasopharyngeal, nasopharyngeal. Complication dia fungal viral bacterial secondary infection. Ni complication dia lah. Because ada secondary infection from fungal viral and also bacteria di kawasan yang sudah pun berlaku herod tadi tu. Okay, diagnosis. Okay, macam biasa kita akan ambil aspiration, jimsa blood, staining. Okay, kita juga boleh buat aspiration tadi dekat kawasan muka, dekat mulut yang terhakis tadi. Of course, molekular kita tak boleh lupakan. Okay, kita buat ELISA, IFAC, PCR. Juga kita boleh buat additional test, okay, untuk different diagnosis. Sebab kadang-kadang
mucocutaneous leishmaniasis ni sering berlaku misdiagnosed dengan penyakit lain seperti syphilis, Hansen disease. Ingat balik semula dalam medical microbiology, Hansen disease tu penyakit kusta, okay? Leprosy, Mycobacterium leprae, masih ingat? Saya sendiri yang ajar, tak salah saya. Saya ajar kamu semua, Hansen disease, Mycobacterium leprae. And also differential diagnosis kita boleh lakukan skin carcinoma. Okay, kita lakukan differential diagnosis because of dia punya simptom tu lebih kurang sama saja. Those disease dalam mucocutaneous leishmaniasis. Alright, so dari segi syphilis, dari segi Hansen disease, and so skin carcinoma. So it's worthy for diagnostic people to do this differential diagnosis in order for us to know the actual cause of infections. Okay, sama ada betul-betul leishmaniasis ataupun syphilis ataupun Hansen disease atau skin carcinoma. Of course, bila dah sampai ke tahap chronic, okay, the treatment is very difficult. Alright, so muka yang telah terheruk tadi tu awak tak boleh nak ubah lagi dah. But we still giving, having said that, kita masih lagi memberikan treatment lah. Okay, seperti amphotericin B, okay, cycloguanil, stibogluconate, dan juga ketoconazole. Alright, so ini semua kita still bagi dia treatment in terms of dia punya ini, walaupun secara kata chronically sukar untuk kita nak baik pulihkan muka dia yang sudah pun terheruk tadi tu. Alright. Yang ni yang saya katakan tadi, wajah yang menyerupai, hidung itu menyerupai tape nose-like tu. Okay, hidung dia agak membunjur ke depan dan ke bawah sedikit. Okay, dalam keadaan yang agak teruk, okay, berlaku secondary infection. Kalau nampak ada nanah dekat sini tu, maksudnya ada secondary infection lah tu. Okay, and also kalau perhatikan dekat sini memang hidung dia, septum dia antara lubang hidung kiri dengan lubang hidung kanan ini ada septum pemisah tengah-tengah dia tu memang dah tak ada dah. Bermakna dia ada satu lubang je sekarang ni. Okay, so that is how severe mucocutaneous leishmaniasis boleh berlaku pada seorang yang sudah pun kronik. Okay, so awak tengok dekat sini. Septum dia tengah ni dah tak ada dah. So sekarang dia ada satu lubang hidung saja. Okay, sebab dia dah terkakis dekat sini. Alright. Ini kalau dah kronik sangatlah, okay, sampai macam tu sekali. Okay, disfigured deformities pada bahagian facial dan bahagian nose dan sebagainya. Okay. Ini adalah carcinoma. Okay, carcinoma yang saya kata differential diagnosis yang boleh kita lakukan untuk nak membezakan mucocutaneous leishmaniasis dan carcinoma. So sekali tengok sama saja dia punya simptom dia tu. Okay, carcinoma. Okay, so kita boleh juga lakukan diagnosis untuk kita nak differentiate the actual disease. Ini pula Hansen, masih ingat penyakit kusta saya ajar dalam Mycobacterium leprae sem lepas, okay, last semester. This is the disease for Hansen disease. Okay, so muka dia kalau awak dapati dekat sini, kalau mucocutaneous leishmaniasis, hidung dia seperti tape. Tapi kalau Hansen disease, muka dia seperti apa? Ingat lagi tak? Lion. Okay. Bagus, ingat lagi Okay. So don't orang kata jangan tertukar, okay? Lion face light ni those yang dapat Hansen disease, kusta, tapi tape nose light ni adalah those yang dapat mucocutaneous leishmaniasis. So remember that. Okay, so easy for you to orang kata differentiate lah. Alright. So this is Hansen disease. This one is syphilis, okay? Syphilis ni one thing tentang public perception, syphilis ni dia hanya mengatakan syphilis semata-mata penyakit yang ada pada bahagian sexual organ saja. Actually it's no. Okay? Syphilis boleh berlaku pada bahagian kulit, pada bahagian mata, congenital syphilis pun boleh berlaku, okay? Pada bahagian mata, pada bahagian pada dia boleh juga
migrate kepada fetus atau baby dalam kandungan apa semua tu. So kita perlu ubah tanggapan public mengatakan sifilis ni semata-mata penyakit pada bahagian kemaluan. So actually sifilis ni boleh berlaku, tanda-tandanya seperti juga mucocutaneous leishmaniasis. So sekali pandang macam sama saja. So that is why it is required for you to do the differential diagnosis towards syphilis sekiranya dilaporkan berlaku leishmania. Okay, mucocutaneous leishmania untuk awak nak bezakan. Okay. Okay, dan the last one is cutaneous leishmaniasis. Tadi bahagian C dengan D, penyakit yang ketiga dan keempat, cutaneous leishmaniasis. Cuma yang bezakan dia tu sama ada dia oral cutaneous leishmaniasis ataupun new world cutaneous leishmaniasis. Saya gabungkan kedua-duanya dalam satu topik dekat sini. Because dia ada similarity, dia ada differences. Similarities antara oral dengan new world cutaneous leishmaniasis adalah dari segi reservoir animals, pathogenicity and diagnosis. Manakala the differences between these two, oral cutaneous leishmaniasis and new world cutaneous leishmaniasis adalah dari segi etiological agent, vector species dan distribution. So mengapa dipanggil old world dan mengapa dipanggil new world? Basically kerana first discovered dia in Europe and Asia and also in Middle Africa, itu adalah old world. Lama-kelamaan dia telah widely spread ke bahagian South and Latin America. Itulah bermulanya era dipanggil new world pula. Okay, so this is why we discover ada dua jenis cutaneous leishmaniasis, sama ada oral atau new world. Puncanya bahagian tadi lah, kawasan di mana kita first discover. Okay, area di mana kita first discover sama ada bahagian oral ataupun new world. So apakah similarities, apakah differences tu? Lihat balik handouts yang tentang leishmaniasis tu. Segala-galanya saya telah pun bagi segala-galanya telah pun saya buat untuk awak. Dan you should thanks to me for that, because kalau tidak memang susah awak nak bezakan. Okay, so saya notice benda ni saya baru rasa nak buat because student batch awak yang lepas-lepas banyak keliru antara cutaneous old world, cutaneous new world, lepas tu mucocutaneous dengan visceral. Jadi untuk nak membantu awak, saya rasa saya patut buat, saya tolong buat untuk awak lah, senang untuk awak nak bezakan semua tu. Okay, mungkin dalam slide ni awak boleh tengok dari segi pathogenicity dan juga gambar-gambar yang nak membezakan dia macam mana rupa leishmania, setiap jenis leishmania. Tapi dari segi point tu, segalanya saya telah masukkan dalam jadual tu ya. Okay, cutaneous leishmaniasis tu, yang ni pun saya rasa saya dah bagi tahu dalam jadual, so just go through saja jadual tu. Mungkin yang ni saya detail up sedikit, okay, you boleh baca dekat sini. So dari segi gambar inilah, okay. So dia melibatkan rashes atau redness di kawasan inflammation, di kawasan di mana berlakunya gigitan serangga tersebut pada bahagian kulit awak. Okey. Dekat sini. Okey, gambar-gambar tu. Okey. Cutaneous leishmaniasis dari segi diagnosis, okey, sama sahaja. Treatment dia pun sama sahaja. Okey. So itu yang saya maksudkan dari situ, di mana ada perbezaan, di mana ada persamaan antara new dengan old. Okey. Okey, so ini gambar sign and symptom juga, okey, seperti biasa. Untuk nak membezakan rupa cutaneous leishmaniasis, okey. So jangan merasa bebanan untuk awak nak tahu dengan lebih detail apa itu new world, apa itu old cutaneous leishmaniasis. Just tahu beza saja. Selain daripada tiga faktor perbezaan tu, so yang lain tu semua sama saja. Okay. Prevention and control sama seperti yang lain-lain. Okay, vector control, fogging, avoid infected fox and dogs because dia ada banyak reservoir animals. Okay, so rodent dan sebagainya. And prophylactic treatment macam biasalah.
Okay, thank you very much untuk petang ini. Saya rasa untuk itu saja untuk hari ini. Sekejap. Okay, so ada soalan kalau untuk lecture petang ini? Macam biasa ya, saya akan email slide dengan recorded video untuk pagi tadi dan juga untuk hari ini, petang ni. Kalau tak sempat petang ni, saya akan email esok boleh sebab nak download recorded video tu agak lama, jadi kok tak sempat petang ni, saya akan bagi email esok lah. Somehow kalau awak tak dapat email melalui kalau awak tak dapat video dan juga slide tu melalui email, saya juga attach dalam apa ni Google Classroom Google Classroom macam yang Google Classroom macam yang lepas, minggu lepas masih ada dah attach lah, kalau just in case awak tak dapat by email lah. So untuk nak memudahkan tu. In fact handout tu pun ada dalam Google Classroom. So semuanya saya dah attach kat situ. Okay. So anything students? Doktor, Ya. kalau refer dalam teaching plan petang ni kita ada belajar intestinal dengan tissue sporozoa. Tapi so far doktor tak ada ajar lagi pasal sporozoa ke saya silap? Okey, benda tu saya akan ajar sebenarnya macam ni. Okey, saya patut bagi tahu juga ni. Saya diberi 7 slot untuk mengajar semua topik tu. Awak jangan bimbang 7 because kalau saya 7 slot yang diberikan kepada saya tu terlalu banyak untuk saya ajar. Okey, jadi saya pecahkan sikit-sikit. Faham tak? Saya pecahkan sikit-sikit supaya yang bahagian sporozoa tu saya akan ajar minggu depan. Hari Khamis pagi. Okey. Okey, hari Khamis pagi tu saya akan ajar sporozoa. Okey. Malaria tu kalau perasan ada 2 topik, ada dua tajuk, malaria 1 dengan malaria 2 kan? Kalau betul. Okey. Untuk malaria tu saya rasa 2 jam pun dah cukup. Bermakna 1 slot pun dah cukup. Okay, so 1 slot saja untuk malaria tu pun dah cukup. Okay, which is 1 slot tu pun, even 1 slot pun, saya ajar pun student masih lagi tak boleh nak jawab. Soalan yang saya tanya dalam exam, student tentang malaria, masih tak boleh jawab. Kalau nak suruh ajar saya 2 slot untuk malaria saja, saya akan lebih detailkan lagi tentang malaria tu. Nanti pening kepala awak. Okay, so saya rasa saya perlu ajar 1 slot saja tentang malaria tu. So memang ada banyak masa atau slot yang berlebihan, bukan kata berlebihan, tidak jugalah. Tapi daripada saya nak peningkan kepala saya, nak peningkan kepala awak semua, baik saya akan loosekan ataupun longgarkan sedikit waktu belajar awak tu dengan tajuk-tajuk yang sedikit supaya awak mudah faham. Okay? So don't worry, yang sporozoa tu saya akan ajar pada Khamis minggu depan pagi. Petang tu barulah saya akan pergi pada malaria. Okey, boleh faham Syakira? Okey, boleh. Okay. Alright, so ada apa soalan lagi? Kalau tak ada apa tak apa. Saya rasa kita start pukul 2. Ni hampir pukul 4 dah ni, hampir 3:45. So kalau tak ada apa-apa, saya rasa kita stop dekat sini. So kita akan jumpa pagi dan petang Khamis minggu depan pula ya. Okey Okay, so kalau tak ada apa, kita end up our session with recitation of Tasbih Kifarah dan Surah Wal-Asr. Thank you, Okay, Doctor. thank you. Okay, welcome. Thank you semua. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you. You're welcome. Thank you, Doctor.